Penggiat industri pelancongan Melaka disaran melaksanakan lebih banyak integrasi dalam mempromosi produk serta perkhidmatan yang ditawarkan. Exco Pelancongan, Warisan dan Kebudayaan Negeri, Datuk Muhammad Jailani Khamis menjelaskan inisiatif ini penting bagi menarik kedatangan pelancong ke negeri Hang Tuah itu. Jelas beliau, kerjasama erat antara penggiat industri sama ada di bawah agensi kerajaan atau swasta bersama kerajaan negeri juga penting ke arah mempromosi Tahun Melawat Melaka TMM 2019. Dah setahun saya cakap, pendekatan industri tourism Melaka ini ialah about integrasi. Kena buat package-package baru, jangan berpuas hati dengan package yang sedia ada. Lepas tu kena sentiasa berurusan secara kerjasama dengan pihak kerajaan dan swasta juga. Beliau juga menyeru penggiat industri yang mempunyai sebarang masalah untuk mengadakan rundingan dengan pihaknya bagi mendapatkan bantuan sewajarnya. Datuk Jailani menyatakan demikian selepas Majlis Ramah Mesra bersama kira-kira 100 penggiat industri pelancongan Melaka di AIKRO.